اقصد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه amma ba kaum muslimin muslimat tuan-tuan puan-puan yang dirahmati dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah pada pagi ini seperti yang dirancangkan Allah Subhanahu wa taala memberikan keizinan kepada kita untuk kita sama-sama menambahkan pengetahuan kita mengukuhkan pengetahuan kita berkenaan dengan al asmaul husna iaitu tentang nama-nama Allah yang mulia. Jadi minggu ini adalah minggu kita memberi tumpuan kepada pembelajaran berkenaan dengan Asma'ul Al-Husna. Kita akan uh, buat uh, saling gantikan tajuk di antara tadabur surah-surah yang lazim dengan Asma'ul Al-Husna. Jadi Alhamdulillah kita dah selesai tadabur surah Abdullah maka kita berikan tumpuan pula kepada nama-nama Allah yang mulia nama-nama Allah yang baik. Pagi ini kita akan membicarakan tentang kelebihan keutamaan mempelajari nama-nama Allah yang mulia. Dalam erti kata lain Uh, apa yang kita dapat? Apakah uh, kepentingan? Apa kelebihan sebenarnya? Maksudnya, kenapa kita kena mempelajari nama-nama Allah Al-Husna? Kita terus kepada maklumat yang pertama. Nanti, insya Allah saya akan buatkan nota ringkas untuk rujukan kita semua bagi tajuk Asmaul Al-Husna. Okay kelebihan yang pertama keutamaan yang pertama yang ada pada asmaul al husna ini okey yang pertama kelebihan dia adalah asmaul al husna maksudnya kalau kita belajar ilmu tentang asmaul al husna ia merupakan semulia mulia ilmu seafdal afdal setinggi tinggi ilmu adalah ilmu mengenali Allah melalui namanya sifatnya jadi kelebihan pertama kepentingan pertama adalah Mempelajari ilmu tentang Asma'ul Al-Husna merupakan ilmu yang paling tinggi sekali. Ilmu yang paling mulia kedudukan dia. Ilmu yang paling afdal. Maksudnya, dalam banyak-banyak ilmu, dalam banyak-banyak perkara yang kita kena belajar, maka yang paling mulia, yang paling tinggi adalah ilmu kita mengenal Allah melalui nama-namanya dan sifat-sifatnya. Okay, jadi itu yang pertama. Kita ni tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala apabila kita bincang tentang ilmu. Okey, kita sebut ilmu. Okey. Tiga ilmu yang sangat penting, tiga ilmu yang penting yang kita patut pelajari kita ambil yang umum dia yang pertama ilmu yang sangat penting yang kita perlu belajar adalah ilmu tentang Allah dia panggil ma'rifatullah iaitu mengenali Allah yang kedua adalah ma'rifatun nabi mengenali nabi nabi yang ada khususnya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maknanya kalau kita nak lengkap islam kita ni maka kita perlu cover tiga ilmu ini ilmu pertama iaitu mengenal Allah ma'rifatullah ma ilmu yang kedua adalah ma'rifatun ma nabi kita mengenal nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang ketiga adalah ma'rifatul dinil islami iaitu kita mempelajari tentang agama Islam ini secara keseluruhan hukum hakamnya syariat-syariatnya tiga ilmu inilah yang perlu kita pelajari sebagai seorang muslim kalau kita nak Islam kita itu sempurna maka kita perlu mempelajari tiga ilmu ini. Daripada tiga ilmu ini, maka yang paling afdal, yang paling tinggi kita sebut tadi adalah mengenali Allah Subhanahu wa taala. Okay. Mengenali Allah Subhanahu wa taala ini kalau kita perincikan lagi merupakan tujuan utama para rasul ini Allah utuskan. Jadi okay. mengajar manusia kepada mengenal Allah ni merupakan di antara tugas tujuan rasul itu dihantar oleh Allah. Maknanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini Allah utuskan sebagai seorang Rasul, tugas Nabi ini ada beberapa. Yang pertama, tugas Nabi adalah mengenalkan manusia tentang pencipta manusia itu. Maknanya, tugas Rasul SAW adalah mengenalkan, memberitahu kepada manusia tentang Allah. Ha, bawa manusia kenal Allah dulu. Itulah tujuan utama Allah menghantar ke rasul sallallahu alaihi wasallam. Okey. Setelah manusia ni dia boleh kenal Allah, maka tugas rasul yang lain adalah mengajar manusia macam mana cara yang boleh menyampaikan manusia itu kepada Allah. Itu yang kedua. Maknanya setelah manusia ini dikenal oh Allah kita yang sebenar, Tuhan kita sebenar itu adalah yang memberi rezeki, yang maha pemurah. Okay, setelah kita kenal Allah tu, maka Nabi SAW akan mengajar kita yang kedua, apa cara yang boleh bawa kita dekat kepada Allah. Ha, itu yang datang bab-bab ibadat. Jadi kalau kita cara kita nak bawa diri kita kepada Allah, dekat kepada Allah, itu yang diajarkan tentang ibadah. Contohnya, okay, diajar melalui ibadat salat. Okay. Itu yang kedua tugas Nabi yang ketiga ini adalah kena menerangkan kepada umatnya apakah balasan ataupun apakah hasil ibadah-ibadah yang mereka telah lakukan. Sebab yang kedua tadi adalah Nabi kena mengajar umatnya cara beribadah kerana ibadah itu membawa manusia itu kepada Allah. Okey, yang ketiga Nabi kena menerangkan. Kalau buat amal ini dapat apa? Kalau tinggalkan amal ini dapat apa? Maknanya erti kata mudahnya tugas Nabi yang ketiga kena menerangkan apakah balasan yang akan diterima oleh manusia hasil segala tindak tanduk manusia itu. Ha, tetapi untuk sampai kepada balasan ni, manusia kena tahulah Allah ni suka tak dia buat balasan tu. Allah ni tak suka jika dia buat sesuatu. Okay. Jadi itu tiga sebenarnya tujuan utama Allah menghantar Rasul. Daripada tiga tujuan tersebut, langkah pertama adalah mengenalkan manusia itu tentang Allah. Jadi ilmu yang paling asas bahkan yang menjadi kewajipan utama adalah belajar mengenali Allah. Nak kenal Allah macam mana? Belajarlah nama-namanya daripada nama-namanya kita akan dapat mengenali dengan lebih lanjut apakah sifat-sifatnya nanti baru datang kepada segala perbuatan Allah wa, azza wa jalla jadi inilah yang kita akan berusaha sedaya upaya untuk mengenal Allah subhanahu wa ta'ala jadi nama formal dia Al Asmaul Husna, Asmaul Husna. Ha, tetapi nama-nama Allah yang mulia itu sebenarnya kenapa? Karena kita nak kenal Allah itu dengan lebih terperinci, dengan lebih mendalam. Kerana ia merupakan ilmu yang terbaik, terawal, yang paling mulia daripada banyak-banyak ilmu Allah daripada banyak-banyak ilmu yang kita perlu pelajari. Jadi itu kelebihan yang pertama. Memang tepat tuan-tuan me, apa apa mempelajari tentang nama-nama Allah al-Husna. Kelebihan yang kedua. Okey, kelebihan yang kedua kalau kita belajar Asma'ul Al-Husna ini, maka ia merupakan jalan membawa kita kepada mencintai Allah, mengagungkan Allah, membesarkan Allah, takut kepada Allah, mengharapkan Allah. Betul tak? itu yang kita kata istilahnya kalau tak kenal maka tak cinta sepatutnya istilah itu patut kita letakkan pada Allah maknanya kalau kita tak kenal Allah tak tahu namanya sifatnya macam mana kita boleh takut kepada Allah macam mana boleh bawa kita kepada cinta kepada Allah? Macam mana nak bawa kita kepada mengagungkan Allah, membesarkan Allah kalau kita tidak kenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila kita dah berkenalan dengan Allah, dengan kita belajar, maka ia akan membawa kepada kita ini kepada apa? tunduk pada Allah. Apa bawa kita kepada takut kepada Allah. Jadi apabila kita tunduk pada Allah, maka itu yang membawa kepada buat apa yang Allah suruh. Jadi apabila kita takut dengan Allah, contohnya Allah ni dia maha perkasa untuk mengazab manusia Al-Aziz contohnya maka akan membawa manusia kepada apa? Ada sifat takut kepada Allah. Itu kesan dia, hasil kenal Allah. Tu. Jadi kalau ada di kalangan kita yang memang kita terjatuh dalam kemaksiatan, kita banyak buat kesalahan, maka macam mana nak bawa orang itu kepada dekat kepada Allah? Okay, jalannya dengan dia bertaubat. Pasti akan ada yang tanya, "Susah ni banyak sangat. Macam mana saya nak taubat?" Jadi apabila dia kenal nama Allah tu, kan dia tahu Allah ni memiliki nama dan sifat yang maha menerima taubat hamba sebesar mana sebanyak mana lepas tu dia belajar lagi bahawa Allah ni dia Maha pengampun seperti nama Al-Ghaffar Al-Ghafur maka apabila dia tahu nama Allah itu maka dia akan gunakan kesempatan yang ada itu untuk dia bertaubat kepada Allah minta ampun kepada Allah kenapa dia nak bertaubat kenapa nak minta ampun kerana dia telah mengenali Allah itu dengan dia mempelajari asmaul husna jadi itulah kepentingan yang kedua kelebihan yang kedua jika kita belajar Asma'ul Al-Husna. Okay, dapat tak tuan-tuan yang kedua? Puan-puan dapat yang kedua. Okay, kita pergi yang ketiga. Okay. Yang ketiga, melalui Asma'ul Al-Husna ni, Uh, dia punya dia punya kepentingan dia. Okey, kita boleh menjadi manusia yang terbaik. Okay, maksud dia yang ketiga ni maksudnya semua orang nak jadi baik betul tak? Semua orang bercita-cita nak jadi orang yang salah. Semua orang bercita-cita nak mendapat redha Allah. Semua orang bercita-cita nak masuk syurga firdaus. Apa cara? Nak jadi manusia yang istimewa. Nak menjadi manusia yang terbaik di sisi Allah. Maka kita kena tiru macam Allah buat macam Allah. Ha, tiru macam Allah, buat macam Allah ni bukan bermaksud kita perlu jadi Tuhan. Tetapi kita mencontohi, meneladani apa yang Allah buat kepada hambanya. Contoh, contoh. Allah ni dia suka memberi maaf kerana salah satu namanya dia itu adalah Al-Afuwu, Maha Pemaaf. Maka Allah Taala suka kita tiru macam dia iaitu kita juga seorang yang pemaaf Allah suka. Ya. Yeah. Kita tahu Allah ni Uh, bersifat uh, bersifat maha pemurah bersifat maha pemurah kan maka kita tiru macam Allah kita pun menjadi manusia yang suka menolong orang lain Allah sangat suka orang yang pemurah kenapa Allah suka orang yang pemurah kerana Allah itu maha pemurah seperti Rahman Rahim. Okay. Jelas uh, Kita tahu Allah Ta'ala ni Bersifat uh, Bersifat apa Allah ni dia bersifat Dia mempunyai nama yang Allah ni uh, Allah ni uh, Kita kata bagi contoh apa lagi Kita ambil uh, Allah ni Dia bersifat Al-Adl Allah ni bersifat maha adil maka Allah suka kalau kita ikut macam Allah dalam hidup ini kita selalu bersifat adil jelas jadi kalau kita mempelajari nama dan sifat Allah ini secara tak langsung kita boleh membentuk diri menjadi insan yang istimewa di sisi Allah. Cara dia macam mana? Kita ikut kita buat seperti mana Allah Subhanahu wa taala lakukan pada hamba-hambanya. Okey. Allah Taala ni pernah kita dengar tak Allah Taala ni dia bersifat hayyun hayyun Allah ni bersifat pemalu maka Allah suka kalau orang yang malu ha, tapi bukan malu nak bertanya bukan malu nak belajar tapi dia malu nak buat perkara-perkara yang boleh mendatangkan dosa dedah kepada orang ramai dia ada sifat malu. Karena Allah tu bersifat malu. Nanti kita belajar, Allah ni bersifat malu. Kalau kita belajar dalam hadis, kalau kita doa kan, kalau kita doa ngadah tangan, Allah ni malu untuk tidak mengabulkan permintaan kita. Tangan kita dah tadah, tapi Allah tak beri sesuatu. Allah bersifat malu untuk menolak doa hamba. Nanti kita akan pelajari. Sebab tu kalau kita makin kenal Allah, kita akan rasa makin dekat dengan Allah. Kita akan buat kita akan buat apa yang Allah kehendaki. Okay, itu yang ketiga. Okay, jelas? Tuan-tuan dan perempuan? Okey. Kita teruskan kepada yang keempat. Okay, yang keempat, apa yang kita dapat kalau kita mempelajari ataupun apa kepentingan, apa kelebihan Asma'ul Al-Husna ini okay, Yang keempat uh, Asma'ul Al-Husna ini Mempelajari Asma'ul Al-Husna ini Mengenal Allah ini Merupakan Tujuan Diciptakan alam diciptakan alam semesta ni sebenarnya adalah adalah kerana nama-nama Allah Al-Husna tu. Maksudnya tujuan alam semesta ini Allah Taala ciptakan Allah cipta langit ke, Allah cipta bumi ke. Sebenarnya tujuan dia adalah nak mengenalkan Allah itu. Termasuklah kita semua ni Allah Taala hidupkan kita tujuan utamanya adalah kepada mengenal Allah. Tapi terbalik kita lebih mahir, lebih expert, lebih mendalam ilmunya tentang perkara-perkara dunia. Tetapi pencipta kita yang bagi rezeki pada kita, yang bagi nyawa pada kita, yang hidupkan kita, kita tak mendalam ilmunya. Jadi kita telah terbalik. Jadi satu langkah, satu usaha yang sangat baik, kita kenal Allah. Kenapa? Apalagi kita kenal Allah, kita akan tahu tujuan. Kenapa Allah hidupkan kita? Kenapa Allah cipta langit? Kenapa Allah cipta bumi? Okey? Jadi tujuan Allah menciptakan alam ini adalah untuk mengenalkan manusia, mengenalkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maknanya tujuan Alam semesta ini Allah Taala cipta, Allah ciptakan makhluk-makhluknya sebenarnya adalah untuk apa? Bawa kepada bawa kepada Allah lah, bawa kepada kenal Allah. Okay. saya sebutkan dalil dia beberapa contoh. Okey, eh? dalil ayat Quran yang menyebutkan iya ke Allah Taala ciptakan alam semesta ini untuk bawa semua ni kenal dia sembah dia agungkan dia okey saya sebut satu contoh okey kalau tuan-tuan dan puan-puan buka dalam surah at talaq surah nombor yang ke-12 surah yang ke 12 okey surah at talaq kita akan menemukan kita akan menemukan Allah Taala bagi tahu apa hikmah Allah menciptakan tujuh langit Allah menciptakan tujuh bumi Selalu kita jumpa dalam Quran cerita pasal langit, bumi, alam semesta sebenarnya alam semesta itu langit itu bumi itu adalah untuk bagi tahu kepada kita Pada langit dan bumi itu kita boleh dapat mengenali Allah. Okay, kalau kita baca surah al-naat ayat nombor 23 itu ayat nombor 12 Allah Taala berfirman auzubillahi minasyaitanir rajim Allahul ladzi خَلَقَ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ وَمِنَ الْأَرْضِ مِثْلُهُنَّ يَتَنَزَّلُ الْأَمْرُ بَيْنَهُنَّ الله kata الله Allah yang menciptakan tujuh yang menciptakan bumi pun macam tu juga. Ada tujuh petala bumi. Lepas tu Allah mengatakan, Perintah Allah berlaku kepadanya. Semua langit dan bumi ni dia ada urusan-urusan dia. Lepas tu di hujung tu Allah kata apa? Lita'alam. Ha, ini penting. Lita'alamu. Lita'alamu. Untuk kamu mengetahui maksudnya untuk untuk kamu kenal untuk kamu ambil tahu annallaha ala kulli shay'in qadir adalah untuk kita mengetahui bahawa Allah itu maha berkuasa atas setiap sesuatu maknanya Allah bagi tahu diciptakan tujuh langit, tujuh bumi ni Tujuan dia apa sebenarnya? Adalah tujuannya adalah untuk bagi tahu kepada manusia Allah ini adalah Tuhan yang maha berkuasa. Okay. Kita ambil contoh ayat lain yang kita cakap tadi. Ke, kelebihan belajar asmaul husna ini kenapa kita kena belajar kerana kenapa kerana semua makhluk ini diciptakan oleh Allah adalah untuk kita kenal Allah dan sembah Allah. Ayat dalam surah Az-Zariyat. Ayat ni kalau boleh hafal bukan hafal uh, sekadar hafal tapi ayat ini akan mengingatkan kita kenapa Allah hidupkan kita kenapa apa tujuan dia surah az-zariyat ayat nombor 56 Allah kata apa وَمَا خَلَقُتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُ Allah kata apa? Dan tidaklah diciptakan jin Dan tidaklah diciptakan manusia Melainkan tujuannya untuk mereka itu beribadat Maknanya Allah cipta jin, Allah cipta manusia adalah untuk manusia itu beribadat pada Allah. Maknanya ada tujuan hidup ni yang jadi manusia tak tentu hala, tak tahu hidup ni nak cari apa, tak tahu nak cari apa, Sebenarnya sebab dia tak kenal Allahnya. Jadi kenapa Allah hidupkan kita? Kenapa Allah cipta alam ni adalah untuk mengenal Allah dan menyembah Allah? Jadi, jelas untuk ayat yang kita telah nyatakan tadi. Macam mana nak kenal Allah tu? Macam mana boleh bawa kita kepada menyembah Allah? Itulah melalui Asma'ul Al-Husna. Apabila kita tahu objektif hidup kita, tujuan hidup kita, maka kita akan fokus. Kita akan fokus. Fokus ibadat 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 bukan maksud ibadat tu kena solat je tak jangan kecilkan maksud ibadat okey betul tak apabila kita tahu tujuan maka kita sibuk untuk buat apa yang tujuan itu dilakukan okay. jadi nak sam kepada tujuan macam mana nak Saya, kita tahu tujuannya beribadat kepada Allah macam mana nak beribadat kepada Allah ha itu yang kita kata nak beribadat kepada Allah hidup ini nak beribadat kepada Allah maka kita kenal Allah kena kenal Allah itu contoh apa ibadat kita yang kita kena buat contohnya salah satu bentuk ibadah kita kepada Allah Dalam macam ketua keluarga dia kena mencari rezeki. Contoh mencari rezeki. Mencari rezeki ibadat. Sebab dia tanggungjawab yang perlu ditunaikan bagi seorang suami, bagi seorang bapa. Contoh ibadat tu. Okey. Jadi apabila dia dah tahu itu adalah ibadat, maka dia akan cari rezeki dengan dia mengetahui macam mana rezeki itu caranya, macam mana sumber rezeki itu. Semua itu kita akan dapat jika kita mengenali nama dan sifat Allah yang berkaitan dengan rezeki itu. Okay, jadi itu yang ke empat. Okay, jelas atau tak kumpulan? Maksudnya kalau ada. Kita membuang masa kita Menyenyakan masa kita membazir Sebenarnya Kita belum jelas sebenarnya Belum kenal Allah lagi Kalau kita kenal Allah Kita takkan bazirkan waktu Kita takkan bazirkan wang ringgit kita Kita takkan korbankan hidup kita Tetapi sepatutnya kita korbankan masa kita, tenaga kita, umur kita adalah untuk Allah. Tapi kita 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 kenal Allah Subhanahu wa taala. Itu yang keempat. Kita pergi kepada kelebihan, kepentingan yang kelima. Okey. Kenapa kita perlu belajar Asmaul Husna? Apa kita dapat kalau kita belajar Asmaul Husna? Yang keenam, Asmaul Al-Husna merupakan salah satu rukun iman yang enam. Rukun iman yang enam, salah satu daripadanya adalah Asmaul Al-Husna. Bahkan, ia merupakan rukun iman yang Paling penting sekali ukur imannya enam tu kan? Dan kita belajar percaya kepada Allah, percaya kepada malaikat, percaya kepada kitab-kitab, percaya kepada Rasul tu yang enam tu. Maka rukun iman yang paling puncak dasarnya, akarnya adalah mengenali Allah melalui nama dan sifatnya maknanya kita yang akan buat kita yang akan belajar asmaul husna ni sebenarnya kita ke arah nak memantapkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala iman kita akan kukuh mantap apabila kita kenal nama Allah dan juga sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey. Jelas sudah membuat maknanya iman kita ni akan makin bertambah. Iman ni mudah dalam bahasa mudahnya adalah kepercayaan yang yakin. Kepercayaan yang yakin Jadi apabila kita percaya dengan yakin Tentang Allah ni okay, Tentang Allah ni dia ada percayaan lagi lah Belajar nama Belajar kenal Allah Melalui rububiyah Allah Melalui ke, Melalui uluhiyah Allah ha, Tapi asal Pada nama Contohnya kita beriman kan Contoh kita beriman Kita beriman Kita percaya Tiada manusia di dunia ini melainkan Allah telah jamin rezekinya contoh kan itu iman kan iman ni percaya dengan yakin kita meyakini uh, suami kita ada rezeki dia kita ada rezeki kita anak-anak ada rezeki dia semua Allah jamin rezeki dia kan jadi apabila kita belajar lagi nama Allah tu ar Ar-Raziqu. Iman kita akan lagi-lagi mantap. Tapi kenapa kita ni duduk asyik terlalu sangat fikir anak. Sampai kita nak mati pun boleh fikir kalau aku mati nanti anak aku tu macam mana. Sampai tahap macam tu. Sebenarnya kalau dia belajar tentang Allah yang maha memberi rezeki, menyambil rezeki itu, sebenarnya Allah yang akan jaga anak kita. Ha, tapi bukan bermaksud tak usah usah, usah. tu kena lah. tapi Allah jamin tak. Nampak tak bagaimana dihubungkaitkan yang kelima ilmu asmaul husna ini dikaitkan dengan iman. nanti kita belajar nama Allah al-Hakim. Allah yang Maha Hikmah segala tindak tanduk yang Allah buat ini semua ada hikmah. Kalau kita belajar nama tu, kita akan percaya dengan yakin bahawa apa saja yang Allah aturkan, yang Allah corakkan hidup kita ini, walaupun dia tak sama, dia berbeza dengan apa yang kita nak. Contoh kita kata, kita nak A, tapi Allah bagi B. Betul. Jiwa kita mungkin akan bertanya, kenapa aku minta engkau bagi B, Ya Allah. Tapi apabila kita kenal Allah tu dengan namanya Al-Hakim, Yang Maha Hikmah, Yang Maha Adil, maka kita akan bersetuju, pasrah, Redha. Kita terima B tu. Yeah. Ya. Faham tak maksudnya? kita ada orang dia akan jadi seorang yang syukur kalau dia faham tentang Allah tu Maha lakim. kita kata Maha Rezeki kita takkan dengki pada orang yang kaya tu ada orang dia minta saya nak jadi macam orang ni saya nak kaya macam ni saya nak kaya macam ni macam-macam dia buat tapi tetap Allah tak bagi bukan tak usaha ya kena ada usaha kena ada cici. tapi kalau Allah tak bagi kita kata tentu ada sebab kenapa Allah tak bagi aku kaya macam dia? Kerana kita belajar Allah tu ma'al hakim. Kita tak tahu. Mungkin kalau kita kaya, kita jauh dengan Allah. Kita lupa daratan. Kita jadi sombong dan mungkak. Mungkin. Lepas kita kata al-hakim tadi tu. Ha, sebab tu sangat penting nama Allah ini dari sudut mengukuhkan kepercayaan kita kepada Allah. Kita akan jadi manusia yang sangat kuat. Kita tempuh hidup ni dalam keadaan kita ada kekuatan. Walaupun kita tak ada siapa di sekeliling kita ni. Kita tak ada siapa-siapa dah. Tapi kita ada Allah. Kita akan move on. Kita boleh terima takdir. Kita bergerak pelan-pelan. Tidak ada masalah kita boleh kita boleh lalui dia, kita boleh tempuh dia. Kenapa? Kerana kita kenal Allah itu adalah al-Qadir, al-Muqtadir. Dialah yang mendatangkan takdir. Pakat ha, tu sangat penting. Sebab tu manusia yang dia manusia yang dia tak boleh terima hidup dia ni dan keadaan dia macam-macam ni. Sebenarnya dia tak kenal Allah dia je, sebenarnya. Dia tak percaya kepada Allah tu Dia tak percaya rezekinya. Dia tidak mendap merasai hikmah. Kenapa Allah aturkan hidup di berbeza? Kenapa Allah datangkan ini? Kenapa Allah bagi ini? Kenapa Allah bagi masalah? Okay, itu dekat yang ke lima. Okay, yang ke enam. Okay, yang ke enam. melalui asmaul husna ini, para ulama mengatakan ilmu tentang mengenal Allah ni dia merupakan uh, dia merupakan perkara asas usul dasar akar dia ada kaitan dengan apa kita sebut tadi yang sebelum, -sebelum ni tapi kita nak fokus kepada ilmu tentang asmaul al-husna dia merupakan perkara yang paling akal sekali dalam hidup manusia. Macam kita sebut tadi kan, tujuan rasul datang adalah untuk kenal Allah. Jadi kalau kita tak kenal Allah ni kita fail. Gagal. Bab bila kita tak kenal Allah, kita tak tahulah tujuan hidup tu. Ha, jadi perkara yang keenam ni kita kata ilmu tentang Allah, ilmu mengenal Allah, ilmu tentang Allah ini merupakan akar asas bagi segala perkara. Okey. Jelas kat situ. Okey. Maknanya boleh kita kata tindak tanduk kita semuanya bergantung kepada mengenal Allah Subhanahu wa taala. Okey. Yang ketujuh. yang ketujuh yang ketujuh ilmu tentang nama-nama Allah dan sifat-sifatnya ini merupakan satu kita panggil apa, kita nak kata merupakan satu keuntungan. Maksudnya kita boleh kata kita sangat beruntung, bertuah. Kalau kita mempelajari nama dan ilmu Allah. Maksud dia kan, dalam banyak-banyak keberuntungan, kekayaan, kebahagiaan adalah pada mengenal Allah nama dan sifatnya. Itu yang ke-7. Macam mana boleh jadi macam tu? Tuan-tuan, saya nak tanya tuan-tuan puan eh. Siapa di sini yang dia tak nak bahagia? Siapa di sini yang dia tak nak ketenangan? Dalam soalan saya tukar soalan, dalam banyak-banyak yang kita cari dalam hidup ni, apa yang kita cari? Kalau bagi saya, saya nak tenang. Saya nak bahagia. Betul tak? Apa yang kita buat, pekerjaan apa pun yang kita buat, berada di mana, siapa pun kita, semua orang cari ketenangan, ketenteraman, kebahagiaan. Betul tak? Tetapi macam mana kita nak dapat bahagia? Macam mana kita nak dapat ketenangan? Kalau dada kita asyik sempit aja, kita rasa selalu nak merungut aja. Kenapa dada jadi sempit? Kenapa jadi dada tak jadi lapang? Kenapa begitu mudah merungut? Kenapa kita sakit hati tengok orang lain? Kerana kita tak kenal Allah. Kita tak kenal Allah tu dari sudut Allah itulah yang apa? Allah Taala itulah yang mengatur. Allah itulah yang mengurus rezeki kita, mengurus waktu kita, menguruskan ahli keluarga kita. Kalau kita boleh faham benda tu bahagia kita. Tapi kenapa kita jadi tak bahagia kadang-kadang? Sebab kita memikirkan kenapa orang lain dapat, aku tak dapat. Kadang-kadang. Jadi sempit depa fikir pasal orang lain. Nah, contoh, kenapa ada orang yang dia boleh sombong? Mungkin nah, dia tak bahagia. Sebab dia rasa, dia rasa dia hebat. Kenapa dia boleh merendahkan orang lain? kan kerja dia asyik nak cari salah orang je. Sebab dia salah faham, kalau dia faham harta yang ada di tangan dia sebenarnya milik Allah. Itu kita akan belajar tanti, nanti tentang nama Allah Tu Rabbu. Sepatutnya kalau manusia faham bahawa tiada yang di alam ini adalah milik dia, dia kita takkan jadi sombong. Betul tak? Kalau dia kalau dia rasa dia dia rasa dia ada sebuah sebi. Tanya dekat dia, tu siapa punya? Macam mana kau dapat? Dari mana? Kalau dia kata, aku usahalah. Okey, usaha tu dapat macam mana? Perlukan kesihatan, betul tak? Perlukan berfikir, betul tak? Siapa yang bagi kesihatan? Siapa yang bagi kamu mampu berfikir? Semuanya punya nanti kembali semua kepada Allah. Okey, Kalau manusia tu dia kenal Allah, maka manusia ni dia akan jadi seorang yang rasa macam mana dia kata dia akan menjadi manusia yang dia boleh terima apa saja Allah bagi so dia akan jadi seorang yang kaya jiwa sebab dia tahu tentang Allah kan bahagia hidup macam tu kenapa kita rasa tak bahagia itu yang kita rasa jadi tak syukur rasa ada je tak cukup kenapa kenapa jadi macam tu kerana kita akan terfikir kenapa dia dapat aku tak dapat kenapa dia dapat, aku tak dapat. tapi kalau kita fikir dah Allah bagi macam tu dekat aku Allah maha ikhmat Allah tahu apa yang terbaik untuk aku kita terima bukan bermaksud kita tak usul tak, tak Dan memang macam tu so so hidup kita jadi apa hidup kita jadi lapang kita tak sakit hati dengan orang yang dapat lebih kita rasa cukup dengan apa yang ada bahagia itu tu dia panggil kekayaan jiwa. Lapang dada. Macam-macam Allah bagi masalah kat kita. Tapi kita jalan dengan terima. Itu lapang dada kita. Itu jadi senguruh orang tu, dia akan kata, sampai ada orang berfikir, aku solat, aku puasa, aku tutup aurat, aku buat, tapi kenapa aku banyak masalah? Dia akan jadi tak lapang. Sebab dia tak kenal Allah dia. Tapi kalau dia kenal Allah dia yang maha mengetahui, maka kita akan jadi seorang ya Allah. Seorang yang nampak dunia ni kecil je. Seorang yang nampak jiwa akhirat dia besar. Dia akan nampak masa depan dia akhirat tu lagi utama. Cemagia hidup dia. Tenang hidup dia. Kan ada orang duduk rumah besar pun tidur pun tak lena, tak bahagia. jadi kunci kebahagiaan kunci ketenangan, kunci ketenteraman, lapang dada. Semuanya terletak bagaimana kita mengenali Allah Subhanahu wa taala. Percayalah. Percaya dengan yakin. Kalau kita kenal Allah kita, kita tahu sifat Allah kita, kita akan menjadi manusia yang mendapat sesuatu yang orang lain tak dapat tenang. Iaitu eh, depa ya, kita kembali seorang yang alhamdulillah lalu hidup ni dengan penuh ketenangan. Apatah lagi dia ada kaitan dengan sebelum-sebelum ni kita sebut. Apabila kita dah kenal Allah, kita buat apa yang Allah suruh betul. Kan sebab tu kaitan dengan ibadat tadi, kita tahu Allah tak suka kita buat apa, kita tinggalkan. Akhirnya kita akan dapat apa, -apa nanti masa depan kita. Masa depan kita Allah bagi kita syurga. Betul Kita kan dah belajar surah Duha. Kan? Belajar surah Duha kan? Walal akhiratu khairul laka <Sessizia> minal ula. Akhirat itu lebih baik, lebih utama daripada dunia. Tapi nak dapat lebih baik akan datang tu, maka kenal Allah. Ibadat pada Allah. Bila dah kenal Allah, kita tahu Allah suka apa, Allah tak suka apa. Kenapa Allah buat macam ni? Kenapa Allah buat macam ni? Jadi akhirnya kita dapat keuntungan yang sangat besar, iaitu Allah masukkan kita ke dalam syurga. Laluannya adalah pada mengenal Allah. Kita mempelajari tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang kelapan, yang kelapan, dan inilah yang uh, akhir sekali kot yang saya dapat kongsikan pada pagi ini, yang ke-8, dia lawan yang ke-7. Ha, maksudnya, kalau yang ke-7, dari sudut keberuntungan, dari sudut kebahagiaan, yang ke-8 ni, adalah kita dapat membentengi, kita dapat membina tembok, kita akan dapat membina perisai. Daripada apa? Daripada perkara-perkara yang boleh merosak kan kita. Contoh, sebagai tu contoh eh, contoh. Okey. Perkara apa yang ramai yang perkara apa yang Allah buat yang ramai orang dia jadi jahat. Dia jadi lupa diri pada Allah. Antaranya apa? Harta, betul kan? Kan kita tahu harta itu adalah fitnah kan? Ujian. Kenapa manusia yang dapat harta dia boleh jadi jauh dengan Allah? Dia lupa, dia lupa asal usul dia. Sebab dia tak kenal nama dan sifat Allah tu. Kalau dia tahu bahawa harta yang dia miliki tu sebenarnya adalah milik Allah ya. Allah bagi pinjam sekejap je untuk dia. Kalau dia faham dia tak akan jadi sombong. Tapi sebab dia tak kenal. Jadi apabila kita kenal nama Allah tu, dia boleh benteng kita daripada kita bersikap sombong. Okey. Kenapa kenapa ramai orang yang bunuh diri contoh. Sekarang ni Malaysia di antara ramai yang data menunjukkan bahawa membunuh diri ni ramai juga di kalangan orang Islam. Kenapa jadi macam tu? kita meminta keampunan kepada Allah bagi mana-mana rakan kita, saudara kita, kenalan kita yang telah pun tersilap mereka, mereka telah membunuh diri mereka. Tapi kenapa boleh jadi macam tu? Kenapa boleh jadi macam tu? Kenapa boleh jadi tak sabar? Kenapa kita boleh menjadi orang yang terlalu kecewa, terlalu bersedih. Bersedih bukan tak boleh. Kita rasa hati kita emosi bukan tak boleh. Kita rasa kecewa semua orang lalui dia. Tetapi sejauh mana kita mengurus emosi kecewaan. Karena kalau kita tak urus dia dengan baik, macam mana nak urus dia dengan baik? kita kenal Allah, kita kenapa Allah buat macam ni? Kenapa jadi macam ni? Kenapa-kenapa? So dia akan jadi benteng tembok pagar dari daripada kita terjatuh kepada perkara-perkara yang boleh merosakkan kita semua. Jelas, Tuan-tuan dan perempuan? Dia bukan sekadar merosakkan. Bahkan dia boleh jadi untuk baik tau. Contohnya Contohnya kalau kita kenal Allah Musibah tu dia boleh jadi macam suplemen bukan suplemen atau sesuai pula. Dia boleh jadi macam penawar. Dia jadi macam macam musibah tu jadi hiburan pula untuk kita. Okey, sebagai kata contoh. Sebagai contoh eh. Ya. Okey. Um, okay. Waktu kita kena musibah kan? Waktu kita kena musibah. Kalau kita berdoa, macam mana cara kita doa? Waktu kita kena musibah, kita ada masalah. Kita doa tu minta pada Allah tu sampai boleh menangis-nangis. Betul kan? Kita doa tu dengan emosi dia tu merintih merayu pada Allah kan ketika musibah tapi cuba kita berdoa ketika kita tak ada masalah waktu nak minta tu kadang-kadang sambil lewa je kita doa betul tak kan waktu kita baca Quran kan, kan kan kita ada masalah kan kita nak tenang hati kita baca Quran waktu kita baca Quran tu kita rasa best sangat sebab hati kita terpaut Bergantung kepada apa? Bergantung kepada Allah Lepas kita pun solat Ada orang dia pergi masjid Selepas dia kena musibah Allah bagi dia Dia rasa macam manis sangat semayang Dia semayang tu semayang yang Allah best sangat Tapi ketika kita tak ada masalah Kita tak ada apa-apa Kita sama lewa Kita rasa hilang Mana mana air mata aku yang ketika aku ditimpa musibah tu? Mana feel penghayatan ketika kita nak solat, ketika kita baca Quran? Itu yang saya kata tadi. Apabila kita boleh kenal Allah melalui nama dan sifatnya, maka ia menjadi satu hiburan kepada kita ketika mana kita ditimpa dengan masalah, dengan musibah. Dia jadi macam, dia terbalik pula. Ada orang dia sedih. Semua orang sedih, tak ada orang tak sedih. Tapi dia boleh tukar mood dia tu daripada mood dia bersedih panjang tu kepada dia rasa macam oh besarlah kenob. Bukan kita minta musibah tu jangan, jangan kita minta. Tapi feel kita tu berbeza. Dia boleh menjadi penawar pula pada mengenal Allah melalui nama dan sifatnya. Betul, -betul. Ha. Dalam contoh lain, kalau kita kenal Allah, melalui nama dan sifatnya, dia menjadi boleh, boleh menjadi penghapus kepada sifat bakhil kita. Ui, duit ni siapa tak sayang? Semua orang sayang duit. leta, -leta cari, tiba-tiba nak kena infak. Tiba-tiba nak kena sadaqah. Semua orang ada sifat bakhil tau. Dan Quran sebut. Ada. Semua orang ada sifat sayang harta. Ada tapi sifat tu kita boleh hilangkan dia kita boleh kita boleh turunkan bakhil tadi tu dengan kita kenal Allah ha, tu yang tu yang cuba tanya orang yang orang yang orang yang selalu dermawan tanya kenapa kau boleh belanja banyak macam ni kau ni zakat ni sampai juta-juta ada orang sampai zakat keluar sampai juta ada orang zakat sampai ratus ribu ish kalau kita keluar duit contohnya contohnya kita keluarlah 10 ribu kalau keluar, keluar, zakat contohnya kalau kita beli barang 10 ribu ada barang betul tak mungkin kita dapat ada barang atas tangan kita tapi 10 ribu ni bagi bagi je tak ada balasan dari sudut material tapi disebabkan kita kenal Allah tu kita tak kisah bagi aduk bagi orang ni ala pesanlah 10000 ni kenapa jadi macam tu kenapa dia boleh fikir tak banyak post 10000 tu sebab apa? Sebab dia fikir sebab lah aku dapat banyak banyak ni pun dari Allah. Allah bagi aku berfikir, Allah yang gerakkan hati customer aku untuk beli barang aku, Allah yang bagi aku boleh berjalan, Allah yang boleh bagi aku memandu kereta, Allah yang selamat aku pergi balik. Betul tak? Allah yang bagi ilmu aku boleh pandai buat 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 on, berniaga online. Allah bagi aku kepandaian bercakap. Allah yang bagi aku kepandaian aku uh, boleh tarik boleh pengaruh customer. Allah yang bagi. Waktu kita kata tak ada sesuatu pun yang bukan dari Allah. Tak ada. Semua dari Allah. Menggerak, menghidup, membangunkan kita hidup. Allah. Semua dari Allah bagi berfikir dari Allah. Jadi kalau kita faham yang itu, dia akan jadi benteng kepada membuang daripada sifat bakhil kepada sifat dermawan. Dia boleh jadi benteng. Bab lain, contohnya, ada orang nak anaya kita ni. Ada orang nak anaya kita. Dia, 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 dia kata pada kita, Oh nanti aku nak Aku nak sihir kau, aku nak rosakkan kau contoh. Tapi kita percaya Allah nilah yang mendatangkan kemudaratan. Jadi kita jadi seorang apa? Kita akan jadi seorang yang kuat. Kau nak apa-apa buat kau buatlah aku yakin Allah akan lindung. Ha, kita akan jadi seorang yang berani. Tapi sebab kita tak kenal Allah. Kita lebih kenal kadang lebih kenal jin syaitan menyebabkan kita takut nak lalu tempat-tempat yang gelap, apa takut dengan orang. Kenapa kita takut dengan orang? Sebab kita tak percaya Allah tu lebih hebat daripada orang. Ha, ini kita akan kita akan dapat semua itu yang kelapan itu yang kita sebut tadi adalah hasilnya setelah kita mengenali Allah Azza ha, wa jadi satu satu usaha yang sangat tepat untuk belajar asmaul husna. Cuma saya mohon maaf saya tak dapat nak sediakan nota untuk pengisan hari ini. Nanti saya cuba sebab saya tengah saya tengah menilai beberapa buku-buku yang sesuai yang sesuai untuk kita sebagai orang awam ni merujuk dalam buku asmaul al husna. Banyak buku asmaul husna tapi pendekatan yang bagaimana kita nak gunakan. Jadi moga-moga kita dapat sesuatu pada pagi ini, eh, dapat pengisah kita pada hari ini. Ya, yeah? okey Jadi kita dapat belajar ada lapan kelebihan, lapan kepentingan, lapan keutamaan. Kita mempelajari nama-nama Allah Al-Husna. Baik, ada soalan yang ditanya dekat bahagian chat di sini. Dia tanya surah Al-Dhariyat tadi ayat nombor berapa? Okay, surah Al-Dhariyat uh, pada ayat nombor 56. Ayat nombor 56. وَمَا خَلَقَتُ الْجِنَّ وَالْإِنْثَ إِلَّا لِيَعْبُدُ InsyaAllah. Nanti kita jumpa. Nanti kita teruskan lagi dengan nama Allah Al-Husna. Kita ambil satu dulu nama Allah Al-Husna. Lepas kita belajar nanti kita selang-selangkan kita belajar satu surah habiskan surah itu masuk asmaul husna seperti yang telah kita sepakati sebelum ni okey ada sebarang persoalan pertanyaan sebelum kita berhenti uh, pengisian kita tangguhkan pengisian kita pada pagi ini ada tuan, -tuan ada pertanyaan tak ada. Kalau tak ada, Insya Allah kita jumpa minggu depan Eh? Ya. Kita jumpa minggu depan. Kita apa? Kita bincang beberapa maklumat tentang Asmaul Al Husna. Okay. Terima kasih kepada uh, pihak uh, Muslimat sekalian uh, atas pengisian pada pagi ini. Insya Allah besok, uh, minggu depan kita jumpa. Jam 10.30 pagi Melalui platform Zoom Dan insyaAllah nanti kalau diizinkan Saya boleh buat hebahan Untuk mengajak lebih ramai Yang dapat memanfaatkan pengisian kita Pada setiap Isnin pagi Jadi kalau nak tengok rakaman mudah sebab tu saya seletak ke FB supaya nanti ada rakaman dekat situ. Jadi kalau tuan-tuan nak tengok dekat rakaman semula, mudah je. Tuan-tuan lihat di FB page Malaysia Academy Tadabur. Ha, betul rasanya ya kot. Rasanya. ah ha, Malaysia bukan. Malaysia Tadabur Academy. Ha, kat situ ada video yang kita yang kita telah bincang sebentar tadi. Okey, mohon maaf kelemahan, kekurangan pengisian pada pagi ini. Aku lu kau wa astaghfirullah azim, wa bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Terima kasih Ustaz.